perbahasan belanjawan tahun ini dengan membaca sepotong ayat Quran innallaha ya'murukum an tu'dul amanati ila ahliha wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl yang bermaksud sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala memerintahkan supaya amanah itu diberikan kepada mereka yang ahlinya. Dan apabila kamu menghukum di kalangan manusia, maka hendaklah kamu hukum dengan seadil-adilnya. Pertama Pertua, saya memulakan perbahasan pada petang ini dengan saya berhasrat untuk melihat supaya negara kita ini akan menjadi sebuah negara yang sejahtera yang aman yang boleh kita wariskan kepada anak-anak cucu ataupun generasi kita akan datang tanpa mengira siapakah mereka. Kerana tanah bertuah pusaka kita ini harus dipelihara dengan kita melihat kembali kepada beberapa isu pokok yang saya rasa perlu dengan izin to be revisited. Termasuklah perlembagaan negara yang kita faham dan kita pertahankan pada hari ini. Maka dengan sebab itulah parlimen ini berdiri di atas perlembagaan yang diizinkan kita untuk melaksanakan kuasa-kuasa yang diperuntukkan kepada rakyat Malaysia. Red Commission ataupun Suranjaya Red ini ditubuhkan pada bulan Mac tahun 56. Pada ketika itu negara diambang kemerdekaan dan tanah Melayu pada waktu itu perlu kepada sebuah pelabagaan untuk diguna pakai pada masa dan ketika itu, mungkin pada waktu itu, pada waktu itu tidak ada anak-anak tempatan yang berkelusan undang-undang, belum ada lagi cerdik pandai, cendekiawan yang mampu menggubal sebuah pelabagaan untuk negara kita sendiri. Setelah 60 tahun lebih kita merdeka, setelah mengalami pelbagai proses budaya, pendidikan, ekonomi dan sosial politik yang telah mengalami suatu pengalaman buruk baik, akhirnya kita mengakui bahawa inilah negara kita sama ada kita suka ataupun kita tidak suka inilah negara yang mesti kita pertahankan yang kita akan perbaiki dengan sistem demokrasi berparlimen dan raja berperlembagaan yang terus akan kita pertahankan. Maka dengan itu saya rasa telah sampai masanya beberapa artikel yang menjadi tunggak kepada negara ini perlu dilihat kerana Datuk Yang Bertua, saya cukup yakin dan percaya telah ramai anak-anak Malaysia sama ada mendapat pendidikan dalam negeri dan luar negara berkelusan undang-undang termasuk Datuk Yang Pertua sendiri dan rakan-rakan yang ramai dalam Dewan Yang Mulia ini dan bekas-bekas hakim bekas-bekas peguam yang termasyhur yang saya rasa boleh duduk yang mungkin kita boleh tubuhkan satu surang Jaya Diraja bagi melihat kembali secara holistik tentang perkara-perkara yang relevan dan perkara-perkara yang tidak relevan yang kita mesti mengubah dan mesti ada political will keberanian politik untuk mengubah demi masa depan negara kita. Saya sempat meneliti dua karya. Yang pertamanya the Tun Sufian's legacy dan the Malaysian Constitution tulisan Profesor Aziz Bari yang telah mengungkap beberapa perkara penting dan tidaklah menjadi suatu dosa atau kesalahan untuk perlembagaan negara ini diubah, dipindah maupun dikritik kerana ia adalah satu perkara yang dinamik. Ia bukan suatu kitab kuno yang tidak memerlukan perubahan. Negara memerlukan perubahan. Parlimen memerlukan perubahan. Dan kita rakyat Malaysia yang ada pada hari ini mengalami pelbagai proses sosioekonomi kita termasuklah masa depan rakan-rakan kita daripada Sabah dan Sarawak yang seharusnya dan kita pastikan akan merasakan anak-anak cucu mereka nanti. Malaysia adalah sebuah negara impian mereka. Negara yang menjadi idaman kita semua dan merasa selamat dan adil untuk didiami buat selama-lamanya sehingga hari kiamat. Maka dengan itu, Datuk Ina Pertua, saya merasakan contohnya kuasa-kuasa peguam negara sebagai contoh. Di mana peguam negara bukan individu eh saya tak termasuk individu tapi jawatan peguam negara itu yang diberikan kuasa yang terlalu besar dan luas kenapa sebab bila uh, Lord Red eh, dan pasukannya pada waktu itu menggubal perlembagaan itu dia kena fikir selepas dia meninggalkan atapan negara kita diberikan kemerdekaan Ramai lagi pegawai-pegawai Inggeris sama ada secara kontrak ataupun masih lagi menjadi pegawai kerajaan ataupun bekerja di syarikat-syarikat swasta yang mungkin akan tinggal dalam negara kita buat beberapa ketika. Maka, sentimen yang pada waktu itu mesti ada untuk so-called protection, untuk melindungi pegawai-pegawai Inggeris pada waktu itu sekiranya mereka melakukan kesalahan dan AG pada waktu itu yang pertama adalah juga seorang Inggeris. Maka keluasan kuasa itu Wah. Oh. Menteri minta. Saya. Boleh. Ya. betul ini luar biasa lah Saya rasa terpanggil uh, mendengar hujah-hujah daripada yang berhormat tadi. Memang saya rasa terpanggil sebagai orang Sarawak dan Sabah tadi disebutkan ya political will dan sebagainya kita merasakan apabila kita mewujudkan negara kita dari mulanya kesemuanya ada harapan kita supaya kehidupan kita sejahtera aman damai kerohanian dan sebagainya isu yang terkini saya pun rasa tersepit ya sebab itu saya memberanikan diri tuan dan deputua berdiri di sini isu am um, jenama timah ini bolehkah Yang Berhormat bantu bantu saya um, bawalah apa kata rayulah kepada ahli-ahli yang berhormat dan juga uh, uh yang dari amanah ha? Huh? yang apa kata ada di, kita dengar baru-baru ini uh, ada nak mewujudkan lika dasar polisi lika dan sebagainya dan juga desakkan daripada Tiamanah ha? Huh? cubalah bantu Adakan politika unik dan taruh semua kita. Ini, saya bukan kata perkara remeh, tapi ini Jangan, perkara jangan lama sangat babi sebab tak ada masa. Tak semestinya kita apa, uh, buat isu sehinggakan ia boleh menimbulkan uh, keresahan kami di Sarawak dan Sabah dalam perkara ini. Yang berhubungan tahu, saya ingat. Baik. Apa maksud saya. Baik, uh, terima kasih. Datuk dan Pertua, terima kasih yang berhormat menteri. Perkara itu kecil saja. Kalau kita nak bandingkan dengan masa depan kita, our way forward ini baik, soalan persoalan itu soalan timah itu ya, baik saya seorang muslim, I'm a muslim uh, Datuk uh, beragama Kristian ya, yeah. ramai yang beragama Hindu, Sikh dan Sumpahman baik, bagi saya cukup mudah Datuk dan Pertua perundangan nombor satu, tapi apa yang lebih murni pada perundangan itu bagi saya adalah mutual respect, the word is mutual respect bukan toleransi toleransi ini kita akan uh, ambil sikit you tarik sikit you ambil sikit no mutual respect baik saya bagi contoh saya ada hak untuk menyembelih lembu contoh sebagai orang Islam pada hari raya korban my right hak saya sebagai orang Islam dan agama saya mengizinkan saya ada seorang jiran namanya Krishnan. Jiran saya yang baik sejak puluh tahun menjadi jiran saya. Walaupun saya boleh menyembelih lembu, adakah patut saya menyembelih lembu di halaman rumah saya? Saya buat kemah besar-besar, saya sembelih lembu depan rumah saya yang jiran saya adalah Hindu. Saya rasa saya tidak selayaknya melakukan perkara itu kerana saya tidak hormat kepada kepada jiran saya yang beragama Hindu. Demikian juga hal timah ini, uh, uh Datuk Menteri dan Datuk Yang Pertua. Kita boleh bahas anti the cows comes home. Ini tin lah, ini timah, bukan ini bijih lah. Tapi kita hidup dalam sebuah negara uh, yang masyarakatnya ada orang Melayu Islam. Itu saja. Itu saja. Jadi be sensitif lah. Uh, menamakan menambahkan uh, contohnya lembu saya dengan nama seorang Hindu. Itu namanya tidak hormat dan tidak Tapi kita iya, tidak apa kita iya, tidak iya, perlu. Saya iya, rasa ya. fakta aja, faktanya saya lebih urus dengan ya. faktanya mereka Tapi, menamakan timah itu kepada tim, tim Aa, mining. Dia ya Dia tak kata nak singkatan nama apa, apa Itu hujah yang Muhyiddin. Ya. Tapi masyarakat Malaysia yang berbilang kaum, beragama Islam, dia sensitif dengan nama itu. Itu saja. Jadi kita selesaikan lagi segi apa? Secara mutual respect dan hak untuk orang bukan Islam minum liquor, minum bia itu adalah dalam Islam sendiri tidak boleh dilarang. Tidak boleh dihalang. Malah dalam sebuah negara Islam pun mesti memberikan izin dan lesen kepada orang bukan Islam yang mahu minum ataupun membuat arak itu sendiri. Itu jelas saya rasa. Balik kepada isu saya Datuk yang dah pertua. Maka saya melihat kuasa AG itu perlu dilihat kembali. Ya. Contohnya dalam kes SPRM. Kes SPRM. Semasa kami dulu Datuk yang Bertua kata kita telah menubuhkan JKK tentang kuasa khas kabinet mengenai anti rasuah. Kita boleh sempat nak, nak nak take off Datuk Yang Bertua sebab hanya 22 bulan. Tapi kita telah menubuhkan. Tapi kita dengar selepas pada itu Datuk Yang Bertua Kes Datuk Hasanah sebagai contoh, ini bukan Ya. Kes Datuk Hasanah yang dikatakan, yang dicar dalam mahkamah yang yang dikatakan sub, yang dikatakan dituduh, dia adalah ketua pengarah bahagian perisikan yang sangat, yang sangat sensitif, yang sangat strategik kepada keselamatan negara. Okeylah, dia dibebaskan tanpa dilepaskan. Itu keputusan mahkamah. Tapi tiba-tiba bahan kes, duit tunai hilang. Siapa nak siasat? Siapa yang mahu mengambil tanggungjawab? Tadi isu yang seperti ini. Sebab itu saya rasa AG, AG yang ada pada hari ini seharusnya memberikan ataupun kita membuat satu panduan dengan kita meminda perlembagaan supaya dalam isu yang melibatkan rasuah yang penting ini SPRM boleh menjalankan pendakwaan bersendirian. Yang ini yang kita rasakan perlu kita perjuangkan. Maknanya SPRM boleh untuk mendakwa kes-kes rasuah terutama yang berpoval ber tinggi ini untuk tidak lagi diganggu oleh Jabatan AG. Tapi kita boleh membincangkan perkara, perkara itu dari segi teknikalnya dan sebahagiannya boleh kita selesaikan dan saya rasa ia adalah baik untuk masa depan negara kita dengan AG tidak diberikan kuasa yang begitu luas dan begitu besar. Baik itu yang pertama. Yang kedua saya rasa telah sampai masanya datuk yang bertua sistem pilihan raya kita ini juga perlu dikaji semula. Kalau tidak pun dalam masa terdekat tetapi di atas insiden yang berlaku, di atas MOU yang kita tandatangani antara kita dengan kerajaan sebagai contoh, maka lahirlah pandangan tentang anti-hopping law. Itu contoh. Maknanya di akhir hayat uh, PM yang ke PM yang ke-8 dia pun mengakui. Dia pun men memberikan suatu pandangan supaya anti hopping law ini akhirnya akan menjadi satu undang-undang dalam negara kita. Kenapa? Sebab berlakunya adengan penjualan maruah harga diri. Yang saya dah sebut wakil rakyat ini yang sepatutnya kita adalah lawmaker, kita adalah pembuat dasar, kita adalah yang berhormat yang di Berikan mandat oleh rakyat. Yang diberikan kita segala kesemuaan di sini. Dipandang tinggi. We are a lawmaker. Kita mesti mempertahankan kedudukan itu. Bukannya kita. Ini adalah merupakan political prostitute. Kita bukan pelacur politik. Kita bukan nak menjual kursi-kursi yang kita menangi yang ada pada hari ini. Maka sistemnya bagaimana? Sekarang saya difahamkan Menteri Undang-Undang apabila -Undang. kita bersetuju untuk kita membahaskan ataupun membincangkan tentang anti-hopping law ini ada pelbagai persoalan yang dikembalikan oleh Jabatan Pugam Negara. Saya tidak menafikan itu. Ada harus persoalan-persoalan yang kita kena jawab secara tuntas. Secara perundangan, moralnya bagaimana? Kesnya macam mana? Insidennya macam mana? Ada presiden atau tidak tentang isu ini? Maka kita tidak terikat kepada itu saja. Mungkin juga pelamagaan negara perlu dipindah satu hari nanti untuk kita sedikit mengubahkan cara kita berpelamagaan. Dalam dunia ada banyak model. Model Amerika Syarikat dengan kongresnya. Kita hari ini masih pada sistem Westminster. Kita ada model European Union yang boleh kita perhatikan. Dan Nampaknya setelah selepas 60 tahun negara kita merdeka dengan menggunakan sistem atau pendekatan first past the post ataupun winners take all yang menjadikan satu kawasan itu satu kursi parlimen saya yang menang uh, jangan saya lah kursi Damansara tak silap saya menang sampai 100 ribu majority dengan kawasan yang menang puluhan undi sama sama jumlahnya sama nilainya jadi dan sistem ini juga apabila sebuah kerajaan tidak dapat majoriti 2/3 maka berlakulah penjualan ataupun host trading jadi macam mana kita nak selesaikan masalah ini secara tuntas undang-undang saya faham anti-hopping law boleh dibawa tetapi kalau kita melihat pada model Germany kita melihat pada model uh, Indonesia sebagai contoh negara jiran kita, daripada mereka semacam um, uh, mengamalkan sistem uh, profesional representation ya, secara profesional, itu juga mungkin boleh kita fikirkan daripada apa yang kita amalkan pada hari ini ya, yang mungkin kita ni memang ala Westminster, tetapi untuk mengelakkan berlakunya. Bukan saja anti-hopping law, tetapi pembayaran dana pilihan raya yang menggunakan begitu banyak uh, duit ya, secara kempennya dan seumpamanya. Bagi saya, Datuk-Datuk-Pertua memerlukan kepada suatu keberanian juga untuk kita melihat dan uh, revisit kembali perlembagaan dalam negara kita ini. Kemudian yang ketiganya Datuk-Datuk-Pertua adalah kita akan pergi untuk melihat kepada perkara yang saya sebut kata tentang MA63. Yang ini secara tuntasnya saya ingin menyatakan untuk kesekian kalinya bahawa telah sampai masanya kita melihat isu ini secara tuntas. Kami telah ambil tanggungjawab untuk kita bawa pindaan ini pada 4 April 2019. Itu janji yang terkandung dalam manifesto Pakatan Harapan tetapi bila kita bahas hampir 6 jam kita hanya mendapat 138 undi saja kita kekurangan 10 undi saja untuk pelbagai dipindah pada waktu itu alasan yang saya yang masih saya ingat di pihak JPS terutamanya pada waktu itu adalah kerana mereka kurang uh, diberikan apa uh, dilibatkan dilibat uruskan dalam dalam merangka pindaan itu tapi sekarang the ball is in your, in your court. Sekarang bola di, tang, di gelanggang anda. Dan saya harap benda ini secara tuntas, mesti kita bawa. Kerana semangat atau sentimen anti semenanjung ini, mesti ditangani oleh kerajaan yang ada pada hari ini dan juga kerajaan pada masa akan datang. Saya tidak mahu sebagai rakyat yang ada pada hari ini, kita adalah ahli -al -al parlimen yang ada pada hari ini, dipersalahkan oleh generasi kita pada masa yang akan datang. Kerana kalau ini berlaku, Datuk dan Pertua, saya ingatkan lagi sekali, kalau kita ada ruang untuk bertelingkah, kuasa-kuasa besar sentiasa mencari peluang untuk memusnahkan kita. Dan ini pernah berlaku kepada Timur Leste, kuasa besar. Mengambil kesempatan di atas perbelahan yang berlaku pada waktu itu, dan saya harap isu MA63 ini secara tuntas mesti kita selesaikan kerana kita mahu keadilan sosial yang kita yang kita nikmati pada hari ini diberikan juga secara adil dan saksama kepada rakan-rakan kita dari Sabah dan Sarawak. Lihatlah mereka berucap setiap tahun, setiap penggal, setiap sesi, sesi titah, sesi bajet, masih lagi infra, masih segi sekolah, masih lagi air, jalan raya dan seumpamanya. Kita mesti meletakkan nokta. Kerana mereka dua negara ini, dua negeri ini punya reserve gas, petroleum yang besar yang mesti dikongsi bersama dan keadilan mesti diberikan bersama kepada mereka. Terima kasih, Datuk Yang Bertua. Terima kasih, Yang Mohd Kulai. Seterusnya, Yang Mohd Kulim.